Baiklah Kita berpindah mencari lima faedah Lima faedah daripada ayat yang mulia ini InsyaAllah Al-Faidatul Ula Walladhi khalakum min nafsin wahidah Waja'ala min hazaw jahaliyah Sukuna ilayah Allah ciptakan Kamu daripada jiwa yang satu Adam daripada tanah Hawa daripada Adam Anak cucu daripada mereka berdua untuk apa Allah Ta'ala ceritakan suami isteri lias guna ilaiha supaya kamu tenang duduk dengan isteri kamu, tenang jadi ayat ini menunjukkan al jinsu ilal jinsi ambil wabihi anas manusia dengan manusia orang yang panggil lebih jina lebih sesuai sama-sama orang sama-sama orang, betul tu lah kita duduk tengok kesesuaian tu senang nah, kita kahwin <coughs> manusia dengan manusia yang satu budaya ni pun lebih senang daripada yang budaya pelik hmm. ada seorang ustaz ustaz kita tahu hidup dan mati dia kahwin dengan orang. oh dia Melayu kahwin dengan orang orang Cina Cina orang tak cakap Melayu bukan Cina Malaysia Kalau Allah dia kata ustaz payuh kita kita minum teh selepas makan dia minum teh awal jadi budaya tu payuh dia duduk cerita dia payuh apa bawa makan minum banyak lagi lah budaya-budaya tu kalau menikah dengan Arab macam mana menikah dengan Afrika lagi mana tapi masih lagi dalam di bawah skop koridor sama-sama manusia senang lah lagi boleh lah ya tak pandai-pandai lah nak makan tu lah daripada makan nasi lemak, pergi makan kalau nikah dengan Afrika, ada Afrika makan pisang ha, kena belajar makan pisang lah kita ya. Arak lah kata, Arak menghidupkan lah kita Arak menghidupkan di Malaysia eh pandai dah makan nasi lemak? makan nasi khabu, makan si Arak pun kita, jangan makan nasi khabu, makan Malaysia itu, nakut kita makan, nah, makan apa saja jadi itu dia panggil manusia dengan manusia itu mudah lah Cuma konsep lias kuna ilaiha tu Kena faham di situ bahawa hubungan suami isteri ni hubungan yang rapat Hubungan mawaddah wa rahmah Hubungan penuh dengan ketenangan Dalam semua keadaan Jadi kita kena betul channel kita Isteri adalah sahabat Isteri adalah kawan teman jadi anggaplah dia tu segala-galanya jadi kalau angkat isteri tu macam hamba ya. kelik nak lepas nafsu ya. lepas itu, tak tahu apa jadi lebih kurang yang lembu ya. Gitu, tak ada mawadah tak ada kasih sayang juga apa dia masalah kita jadi kena belajar Allahu Akbar tapi kalau tak belajar konsep ini pada itulah bagianalah Pihak kerajaan dia benar Budak-budak yang -budak ada SMU Tak ada lagi kursus nikah Guna sijil tu Dan bagi anak Saya lebih suka buat SMU ke PhD ke kah, Nak kahwin pergi kursus nikah Sebab ada teknik lain Ilmu tu dia tak belajar lagi Dia tak pernah kahwin pun Biar dia mengaji Bagaimana ma mawad, nak apa ni, menarik mawadah warahmah tu lagi mana Elok, daurah itu penting Oh saya ada sijil Sijil mengaji sijil sij sij mengajib Al-Rahim pun tak ni Itulah Dan sekarang ni pula Perceraian ni antara orang tua banyak Perceraian ni antara orang tua Banyak pelaku. Sahabat kita Dia pejabat agama dia gurau Dia kata Abu anak, betul. Pesat kak Betul kak doa majlis kahwin tu Kata Buana Tuan Qadi Dia kata dulu kalau orang kahwin dia doa semoga bahagia ke anak cucu betul tak kan? semoga bahagia anak cucu bila boleh cucu apa jadi nenek atuk cerah sebab bahagia sekat cucu ha, lelah orang betul lah channel semoga bahagia sampai ke syurga ilal jannah itu baru betul bapa dua hak anak cucu ah, masuk lah anak mula-mula waktu anak masih remaja lagi orang tua pun duduk di dua mari jumpa arwah ayah ni nak cerai marah lah orang tua tu kita duduk saya 30-40 tahun tiba-tiba tua-tua nak apa-apa kita pun terkejut orang tua cerai boleh masa tu kita remaja lagi bila mak itu tua ni dengar kata duduk salah doa orang tadi iyalah juga berkali Allah semoga ke anak cucu itu ada peribahasa kawan-kawan eh? doa main-main gitu masa-masa betul lah doa tu salah semoga kita sampai ke syurga baru tu anak jadi boleh-boleh sujud tu kan tu ayuh dengan nenek balah cerah Allah belum mustahil jadi betul balik baik itu yang pertama yang kedua faedah yang kedua falamma tagashaha hamalat hamlan khafifan jadi bila bila apa ni apabila dah bersama tengok al-Quran dia guna kalimah yang sangat lunak tagashaha apabila sudah berlaku perhubungan suami isteri dalam ikut bahasa yang simple jima kenapa tu ayat kata falamma jama'aha oh ya yeah. bila dia sudah jima kalau guna ayat dalam dalam semaya penak tunggu-tunggu maya ni falamma jam'aha ah. ha, ya. tu email puluk butis itu eh, jam'aha ah, di maya jim'ah di maya Bukan apa benda Allah Ta'ala guna bahasa yang <coughs> yang sopan falamma tarasyaha apabila mereka telah bergaul bersama ha, jadi <coughs> orang tahulah hubungan suami isteri ni ke mana daripada fitrah manusia kalau dah kahwin adalah perhubungan itu ada kerana itu kita ni anak-anak pendakwa-pendakwa jangan guna bahasa lucah dalam kuliah jangan guna bahasa sindiran bahasa kiasan cakap berlapik kata orang ni direct tu oh, jangan Al-Quran ajar kepada kita kalimah-kalimah yang dipahami oleh orang muda dan orang tua yang sesuai untuk dibaca depan kanak-kanak depan orang dewasa yang sopan kita baca dalam solat di luar solat, itu bahasa Tuhan, jadi kita kena usahakan supaya para pelajar semua ni kita kena usahakan jaga diri, jaga integriti jaga bahasa orang kata jangan lucah orang kata kata jangan kecek nyapu Tahu Bahasa Kelantan kata Cakap menyapu Menyapu itu lucah lah ha, Menyapu dia Oh menyapu dia ni mana cakap bahasa tak sopan orang Tidak boleh Al-Quran ajar bahasa yang Sesuai Dalam keadaan ha, Jadi kita Pendakwa Ada dulu, ada dulu seorang pendakwa Dia suka benar cakap Cakap direct Cakap direct Sampai ada jemaah masjid itu sini Mari jumpa arwah ayah ni tu ustaz ah. nasihat aku tu. Allah kalau dia cakap kat orang perempuan lari dengar dia ceramah. Cakap dah. Padahal kaya orang dia cakap. Itu bahasa lu lucah. Bahasa lucah. Orang kata kata nyapu. Bahasa nyapu ni orang tak cakap dalam majlis ilmu tak ada. Nak kaca kedai kopi pun orang tak buat. jangan gitu. Baik. Faedah yang ketiga falamma atahuma ja'ala lahu syuraka lama tengok yang ketiga dulu hmm falamma asqalat da'a Allah tulis mula yang ketiga falamma asqalat da'a Allah rabbahuma la in ataitana salihan min al-syakirin ibu bapa kena ambil cakna dengan anak daripada awal lagi jangan tunggu anak besar bermasalah bagi nak doa La. waktu nak nak buat anak bila berlaku perhubungan nak, nak, berlaku perhubungan uh, suami isteri di situ lagi nabi sar dah ajar doa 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 perhubungan suami isteri doa apa ni uh, doa nak berlaku persubuhan doa dah situ lagi supaya Allah tak jauhkan anak cucu jauhkan anak kita ni daripada gangguan syaitan Allah majidina syaitan tu kenapa kenapa doa tu jangan tak apa awal lagi bila isteri dah mengandung doa minta selamat minta sehat minta anak comel anak ju keluar anak yang soleh dan salihah penting sangat-sangat dan janji dengan Allah la in ataitana salihan lakum syukri kalau mu anak comel anak ju ni aku nak jadi orang soleh orang okay, yang bersyukur dan anak tanda kita bersyukur Allah Taala bila dapat anak yang pertama istibsyar bergembira dengan kedatangan anak dia kata oh anak oh, lup. bergembira dengan kedatangan anak happy satu yang kedua tanda syukur namakan anak itu dengan anak yang baik nama anak itu molek ni anak gibuh nama tak tahu apa benda dia ambil Kono-kononya bunyi arak, Tapi tidak arak Kita mengaji arak mencari cari kamu Tak jumpa nama anak dia Arak gapo mu ni Dia panggil arak darca Arak modified Nak suruh bunyi arak. Ada apa nama orang putih Ada pun nama dewa-dewa Ada pun nama gapo benda nama anak-anak yang baik Cari tokoh-tokoh ulama yang hebat Ahmad contohnya apa lagi nama nama-nama sahabat Nabi Abdul Rahman eh? nama Zaid nama jadi nama-nama Usama dia pun nama macam-macam wanita pun sama juga yang pun nama kasih yang ketiga di antara tanda syukur dengan kedatangan anak sembelih akikah untuk anak sembelih akikah hari tujuh sembelih jangan buat alasan tak ada duit bini bukan mengandung tiga hari mengandung sembilan bulan positif ya isteri soh tadi soh mengandung pergi carilah duit tu, untuk kambing tu uh. Alhamdulillah kita nasihat ni ramah orang dengar ustaz-ustaz kita sini ustaz kita sini kalau dapat anak kita kata beli hari tujuh kalau tak ada duit kita cari nak suruh buat juga Abrahama juga dengan sunnah dengar aku tak ubi tu ha, ayat kereta ha, ayat kereta ha, orang tak ada ikat rambil lah kau kau mengarut lah kau tu orang ada duit pergi hari tu juga akhir kau ni kami mana ada dia kata mana kambingnya tak ada ikat kata kecek bahasa jenis tak tanggungjawab dengan anak tak ada syukur lepas tu tak ada syukur didik anaknya baik panjang lagi lah kalau nak ceramah pak ni baik kita pindah kepada yang keempat yang keempat ini bahaya sekali yaitu falamma atahumah salihan ja'alahu syuraka bila mari anak dia gishiri oh, lah. jadi perbahasan ini sudah panjang kita bahas tadi al-razi asy-syaqiti Al ulama semasa mengatakan bahawa mereka ini bukan adam mereka ini bukan adam dua orang inilah anak cucu adam yang pergi ikut nasihat syaitan ada periwayat kata Nabi Adam syirik dalam tasmiyah tidak syirik dalam ibadat itu dikondem oleh majoriti ulama mengatakan itu tidak sahih. Itu tidak sahih. Jadi tak payahlah kita walaupun nak. Jadi kita ingat Adam tidak melakukan syirik. Memang Adam ada melakukan kesalahan menghampiri pokok yang dilarang itu tapi dia tidak syirik dalam ikut syaitan. Contohnya dengan cerita Abdul Haris atau apa cerita itu itu riwayat Israiliyat jadi para jemaah sekalian hati-hati kita daripada meletak nama kita dijadi nama anak syaitan dan sebagainya tak payah ingatlah Perbahasan ini penting supaya kita tidak keliru walaupun ada riwayat tapi riwayat itu dikondem oleh ulama riwayat yang taim yang tidak sahih dan dia termasuk dalam mengambil maklumat daripada ahlul kitab ahlul kitab israeliyat yang dipanggil tadi jadi yang, yang, yang tepatnya huma di sini bukan nabi adam tetapi mereka adalah anak cucu adam itu yang keempat kemudian <coughs> yang kelima yang terakhir ayu nama syai'an Allah tanya mengambil syirik benda tak mampu tak mampu nak tolong tak mampu nak bantu diri sendiri tak mampu nak kelip mata uh, tak mampu nak bergerak apa benda yang kamu dia dikira dia Tuhan tu kenapa? Maka ayat ni Allah Ta'ala sentak puak-puak musyrikin Sentak puak-puak kafir Bahawa Tuhan kamu terlemah Tuhan kamu tu Gak Tuhan lagu tu Kita nak Allah Ta'ala kita nak minta tolong Minta tolong dengan Allah Yang maha berkuasa Yang maha bijaksana Jadi marilah kita bergantung kepada Allah Azza wa Jalla Jangan bergantung dengan syaitan Jangan duduk bergantung dengan makhluk-makhluk yang tak ada faedah. Duk main tangkal azimah lah macam-macam benda. Kita ni kadang-kadang nampak macam benda perhiasan. Semalam anak saya di Facebook ni. Ada sahabat kita. Uh, sahabat kita dia dia bawa kajian. Macam macam lah, macam benda gantung gitu. Kalau tengok macam perhiasan. Rupa-rupanya ada ada kepahaman lain benda khurafat bagi-bagi agama mereka jadi kita orang Islam ni jangan buat lah hurapak ni Benda-benda yang karut-maru Kita ada tangkal azimah kita sendiri Iaitulah kalau takut kita baca doa Nak jaga anak daripada a'in Daripada gangguan jin U'izukabi kalimatin lah hitamat sudah ada Nak masuk tempat-tempat yang dibimbangi Takut diganggu ganggu U'izukabi kalimatin lah hitamat min Sudah ada Kenapa kita nak menggantung hati dengan tangkal azimat dengan tali hitam dengan tali putih lah dengan, dengan apa benda ha? jadi tidak perlu Beramalah kita dengan kitab kita ni perisai muslim jadikan dia bacaan harian hapa belakang anak-anak kita ajak anak cucu kita supaya kita selamat di dunia aman di akhirat insya Allah.